Kemudian begitu juga berzikir. Liman kana Abdullah wal yawmal akhir wa zakarullaha katsira. Zikir banyak-banyak. Tuan-tuan kalau nak zikir banyak pergi solat. Kenduri tahlil dan tak ada pendek-pendek tu. Dah hilang-hilang lutut baru doa. Betul tak? Siapa mana ada sedang marah solat? Pergi tengok. Rabbish fina min kulli da wa afina min al bala. Rabbish fina min kulli da wa afina min al bala. Ya Rahman, ya Rahim. Ya Rahman, ya Rahim. Ya Latif, ya Latif. Ya Latif, ya Latif. Ya Arhamar Rahimin, salimna wal muslimin. Aduh zikir. Ya. Apa tu? Afdhalu zikri fa'lamu annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah tu 1000 balon. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Kita buat kena jumpa. La ilaha illallah. Yang seorang, la ilaha illallah. Ah, mana dah connect tuan tu. Tapi dulu, arwah mufti ni 9 dulu tu, Syekh Murtada cakap, barulah berbaloi udang galah kat dapur tu. Ni masak, orang perempuan masak pun tak habis connect ni. Dah makan. Yang dia zikir lelemur sikit. Tapi dia cakap, kan, ada juga ni semua nabi tak buat bina ah neraka tu. Kan Quran dah sebut liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa zakarallaha katsiran. Siapa nak rahmat Allah, nak kan hari akhirat, maka ingatlah Allah banyak-banyak. Zikir tu ingat Allah. Baiklah. Dua pahala yang paling besar dalam kenduri tahlil. Pertama zikir, kedua makan. Jadi jangan kesian patut kau balon na baby. Jangan kesian, tambah. Iya. Tak betul. Sebab dia niat sedekah. Kan? Jangan makan tak habis. Patut komplain lah, tak sadap dah weh. Kau makan per kan? Dibanding lauk semalam sadap kan? Makanlah zikir. Sebab kita bandingkan kalau kita duduk rumah, adakah kita akan zikir sebanyak tu? Belum tentu lagi. Nampak tak? Itu dia. Zikirlah ya.